Saya boleh panggil Azizi, daripada Kuantan. Saya bawa BMW 320D diesel. Saya kenal LEPAK exhaust datang daripada grup F30 lah. Bila tanya geng-geng diesel mana ada choice, LEPAK exhaust salah satu choice-nya. So saya study, buka, jumpa kat YouTube memang ada orang buat 320D. Saya pun teracun, terus datang sini. Dia tak cukup kick, tak cukup Okay, so saya buat simple je. Buat downpipe, straight pipe sampai ke belakang 2.5 inci. Lepas tu remap terus. Dua-dua bang. Lepas tukar tadi memang ringan lah. Kereta rasa ringan. Lepas tu bunyi dia pun puas hati. Bunyi sedap. Kemas bang. Sebab exhaust pakai TIG. So bila tengok hasil kerja welding tu memang kemas lah. Puas hati lah. Harga apa yang kita bayar puas hati. Nak cakap murah sangat pun tak, mahal sangat pun tak. Tapi dengan hasil kerja tu bila kita bayar, kena dengan hasil kerjanya. Memang puas hati lah. Dapat kereta lagi ringan, bunyi lagi kick, bunyi lagi sedap. So kalau ada geng-geng nak buat exhaust, boleh datanglah kat LEPAK exhaust. Kalau ada geng BMW diesel pun, kalau nak buat, sini memang cun. Puas hati, hasil kerja pun cantik. LEPAK exhaust Jalan Ipoh. Bersama kami di LEPAK exhaust. Terbaik.
LEPAK EXHAUST JALAN IPOH. Mantap. Puas hati bang. Dia punya bunyi. Tidur senyum. Dia punya bunyi tadi. Oh memang ringan. Memang sedap. Ha? Ni bos, lepak exhaust lah. Paling terbaik.